Chong Zemin Min Kampa. Terima kasih Timbalan Yang di untuk bagi pihak betong, ah saya nak bacakan di sini. Saya alu-alukan kehadiran Ketua Masyarakat dan ahli-ahli Persatuan Tuai Rumah di bawah Pejabat Daerah Kecil Sepau, Parlimen Betong ke Parlimen Malaysia. Selamat datang Parlimen Malaysia. Timbalan di soalan Kampa, soalan ke-10. YB Menteri. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Untuk makluman ahli yang berhormat, selaras dengan pengumuman Yang Amat Berhormat Perdana Menteri pada 22 September 2025, pelaksanaan program penyasaran subsidi petrol RON95 yang turut dikenali sebagai Budi Madani RON95 telah dilaksanakan secara berperingkat bermula dengan anggota tentera dan polis pada 27 September diikuti oleh penerima STR pada 28 September dan seterusnya diperluaskan kepada warga negara Malaysia yang layak pada 30 September 2025. Di bawah program penyasaran ini, semua warga Malaysia pemegang MyCard yang memiliki lesen memandu yang sah adalah layak menikmati harga bersubsidi bagi petrol RON 95 iaitu sebanyak RM1.99 RM1. seliter. Sementara itu, bukan warga negara akan dikenakan harga runcit tanpa subsidi sekadar RM2.60 seliter yang ditentukan oleh Kementerian Kewangan berdasarkan Automatic Pricing Mechanism dengan izin sehingga 31 Oktober 2025 seramai lebih 13.1 juta orang warga negara Malaysia daripada 16.5 juta orang yang layak iaitu hampir 80% telah menikmati harga RON95 pada kadar RM1.99 selita melibatkan nilai jualan lebih 2.66 bilion ringgit ataupun penggunaan sebanyak lebih 1.33 bilion liter. Ini menunjukkan sistem penyasaran subsidi petrol berfungsi dengan baik serta diterima oleh majoriti pengguna. Setakat ini, dalam bulan pertama pelaksanaan Budi 95 boleh dikatakan berjalan lancar dengan sistem beroperasi dengan stabil dan secara amnya ianya tidak mengakibatkan kerumitan atau barisan panjang menunggu oleh pengguna. Didapati pengguna semakin biasa menggunakan Budi 95. Kerajaan akan melaksanakan penambahbaikan secara berterusan bagi memastikan pelaksanaan sistem Budi 95 dilaksanakan dengan lebih menyeluruh, inklusif dan berkesan. Sebagai contoh, kerajaan telah menambah golongan pengguna bot sungai kepada pengkalan data rakyat yang layak untuk subsidi Budi 95. Di samping itu, Pemandu e-hailing diberi hak kelayakan tambahan. Langkah seperti ini penting bagi memastikan tiada golongan yang tercicir daripada menerima manfaat subsidi. Di samping mengekalkan matlamat utama penyasaran iaitu menyalurkan bantuan secara lebih tepat kepada golongan yang benar-benar memerlukan. Penjimatan daripada pelaksanaan penyasaran subsidi melalui program Budi 95 akan diagihkan semula untuk manfaat rakyat menerusi inisiatif seperti STR dan SARA. Langkah ini bertujuan untuk mengurangkan tekanan kos sara hidup rakyat khususnya dalam kalangan golongan berpendapatan rendah. Sekian terima kasih. Kampa. Terima kasih jawapan daripada Timbalan Menteri. Timbalan Tuan betul. Tiga minggu lalu, World Bank telah mempersoalkan anggaran penjimatan 20 bilion yang diberikan oleh Kementerian Kewangan. Jadi soalan tambahan saya, bagaimanakah anggaran penjimatan sebanyak 2.5 bilion hingga 4 bilion yang diunjurkan hasil pelaksanaan rasionalisasi subsidi RON95 ditentukan? Apakah data yang digunakan dan asas dan andaian yang digunakan dalam pengiraan tersebut termasuk corak penggunaan petrol mengikut kategori pengguna? Selain itu, sejauh manakah penjimatan ini boleh direalisasikan sekiranya corak penggunaan petrol rakyat kekal sama sepanjang tahun ini tanpa perubahan ketara dalam permintaan. Dan yang paling penting, apakah langkah perlindungan yang sedang dan akan dilaksanakan bagi memastikan kebajikan rakyat berpendapatan rendah terus terpelihara supaya rasionalisasi subsidi ini tidak membebankan golongan rentan yang bergantung kepada kenderaan untuk bekerja dan menjalani kehidupan harian. Sekian terima kasih. YB Menteri. Terima kasih kepada Tuan Di Petua, terima kasih kepada Yang Berhormat Akampa. Uh, betul, kerajaan uh, dijangka dapat menjana penjimatan sekitar 2.5 bilion sehingga 4 bilion setahun. Berdasarkan data penggunaan domestik serta andaian bahawa kira-kira 22% daripada jumlah penggunaan RON95 pada masa ini melibatkan pengguna yang tidak layak menerima subsidi. julat penjimatan tersebut mengambil kira pelbagai senario harga minyak mentah global iaitu antara 60 USD hingga 80 USD setong serta pelaksanaan penghapusan subsidi ke atas segmen yang tidak disasarkan seperti warga asing dan pengguna komersial. Pendekatan ini selaras dengan strategi uh, rasionalisasi subsidi diesel yang telah dilaksanakan sebelum ini yang telah menjana penjematan uh, sekitar 5 bilion berbanding dengan sasaran kita iaitu 4 bilion. Jadi uh, namun demikian memandangkan pelaksanaan penyasaran subsidi petrol RON 95 hanya bermula pada 30 September iaitu lebih kurang satu bulan sahaja jumlah penjimatan hanya dapat dinilai mulai tahun 2026. Jadi, bagi tahun 2025, tumpuan akan diberikan kepada pemantauan berterusan serta penambahbaikan mekanisme pelaksanaan bagi memastikan sistem Budi 95 kekal stabil dan mesra pengguna untuk rakyat. Sekian, terima kasih. Terima kasih. Saya jemput Kuala Kerai. Terima kasih, Yang Di-Pertua. Mohd malam Menteri, setelah sebulan pelaksanaan program subsidi bersasar petrol melalui inisiatif Budi 95 itu pada bulan Oktober yang lalu saya ingin bertanya beberapa soalan soal kepada menteri imam Timbal menteri ialah pertama apakah mekanisme pengesanan dan verifikasi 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 yang digunakan verifikasi yang digunakan bagi memastikan tiada ketirisan berlaku dalam pemberian subsidi bersasar ini terutama kepada golongan berpendapat, berpendapatan tinggi yang memiliki pelbagai kenderaan mewah bagaimana kerajaan memastikan pemandu e-hailing dan p-hailing diberikan keadilan walaupun disebut tadi uh, tidak tercicir yang kini mendapat 300 liter tambahan berbanding pemandu teksi mendapat 1400 liter sebulan. Sedangkan mereka menjalankan perkhidmatan yang sama membawa penumpang seperti pemandu teksi mematuhi peraturan lesen yang sama serta menanggung kos yang serupa. Apakah pihak kementerian telah menilai permohonan mereka sebagai laporan akhbar pada 30 Oktober yang lalu yang telah menimbulkan kekecewaan senyap dalam kalangan ribuan rakyat Malaysia yang bergantung pada pekerjaan ini untuk meneruskan kehidupan. Terima kasih. Ini Pertua. YB oh, Menteri. Uh, terima kasih kepada tuan Pertua, terima kasih kepada Yang Berhormat Kuala Kerai. ya uh, kerajaan memang dalam proses untuk mengkaji kita uh, tadi seperti yang saya ucapkan kita tidak mahu mana-mana golongan yang tercicir Uh, e-hailing dengan uh, pemandu teksi uh, e-hailing memang uh, kerajaan telah komitmen telah di di, di uh, disebutkan akan menambah eh uh, penggunaan liter mereka tetapi mekanisme kita masih mengkaji tetapi dalam uh, mungkin dalam beberapa minggu atau dalam minggu ini uh, kementerian kewangan kita akan umumkan dan kita juga tahu tentang uh, masalah isu uh, pemandu teksi kerana mereka uh, menggunakan eh uh, 95 pada harga RM2 eh uh, yang uh, RM2.50. Okey, the bukan RM1.99 sen ada jurang uh, antara e-hailing dengan pemandu teksi. Ini kita memang dalam uh, pertimbangan kita akan uh, mengemukakan uh, mekanisme baru untuk uh, e-hailing. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Hobi Menteri.